Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'at tabi'an lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna 'ilma warzuqna fahma. Allahumma yassir wa la tu'assir. Rabbi tamim bil khair. Ya Fattah, Ya Alim, iftah lana futuhal arifin. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah. Pertama-tamanya kita merafakkan rasa syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Dengan keizinan Allah, ketetapan dan iradah Allah, dapat sama-sama kita meneruskan kehidupan kita sehingga hari ini, saat ini, detik ini, sebagai tanda Allah berikan lagi kesempatan kepada kita untuk kita bertaubat pada Allah Subhanahu Taala dan memperbaiki segala kekurangan dan kelemahan diri kita sebagai seorang hamba, lebih-lebih lagi hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa Taala. Sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah SWT, baru-baru ni kita digemparkan, dikejutkan dengan satu isu besar, iaitu isu bunuh diri, sehinggakan satu jumlah yang sangat merisaukan, dan peratus kes bunuh diri ini yang tinggi adalah daripada kalangan orang Melayu Muslim. Itu satu benda yang sangat merisaukan kita, walaupun bukan hanya sekadar larangan bunuh diri ini pada agama kita sahaja, diikuti dengan agama-agama yang lain, tetapi kita amat merisaukan kerana tingginya peratus bunuh diri tersebut daripada kalangan Melayu Muslim kita sendiri. Jadi perkara ni, sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah SWT, bagaimana kita nak menangani tentang permasalahan ini? Ada beberapa beberapa angle yang boleh kita lihat. Pertamanya, kita lihat daripada angle diri kita sendiri, bagaimana persiapan diri kita. Kemudian kita melihat juga angle daripada pihak orang yang melihat orang yang membunuh diri tadi, orang sekeliling, angle orang sekeliling. Kemudian yang ketiga, angle pemimpin, yang mana pemimpin ni sudah tentu tidak boleh dipisahkan setiap isu yang terjadi pada masyarakat. Jadi yang pertama sekali, dalam angle diri kita, apa persiapan diri kita, apa permasalahan yang timbul terlebih dahulu sehingga seseorang tersebut boleh mengambil keputusan untuk bunuh diri. Kalau dilihat peratus yang tinggi menjadi punca kes bunuh diri ini terjadi, ataupun tingginya kes bunuh diri ini berpunca daripada permasalahan kesusahan yang dialami oleh masyarakat pada hari ini, dengan lingkungan permasalahan situasi COVID-19 yang sehinggakan mereka tidak dapat lagi meneruskan kehidupan untuk mencari keperluan kehidupan, dengan permasalahan hutang, kemudian hutang bank, hutang kereta, rumah sewa, makan, begitu juga bukan hanya pada diri dia, tanggungan isteri, anak-anak dan sebagainya. Jadi hempukkan permasalahan ini sehingga akhirnya dia mengambil keputusan untuk membunuh diri. Bagaimana boleh keputusan ini diambil? Bagaimana keputusan ini boleh diambil? Jika kita lihat dan kita teliti, perkara ini berpunca daripada bila tika mana
kurangnya keyakinan kehidupan kita, kurangnya keyakinan dalam diri kita untuk mendepani kehidupan. Di mana kelemahan sehingga hilangnya keyakinan dan keimanan dalam diri kita tersebut. Ni dia, sahabat-sahabat yang perlu kita bincangkan. Itu sebabnya Islam sangat-sangat memberikan penekanan kepada kita supaya kita memasakkan keimanan dan keyakinan dalam diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan konsep keimanan ini bukan hanya tertumpu kepada keimanan dan keyakinan pada Allah Subhanahu Wa Taala sebagai Tuhan dan segala-galanya daripada Allah, tetapi disempurnakan lagi dengan rukun-rukun iman yang lain. Bagaimana keimanan terhadap malaikat-malaikat Allah, keimanan terhadap kitab-kitab Allah, keimanan terhadap Nabi dan Rasul-Rasul Allah, keimanan terhadap qada dan qadar, keimanan terhadap hari akhirat. Jadi konsep 6 rukun iman ini, bagaimana kita memberikan kefahaman, pertama pengetahuan kita terhadap pembahasan tentang konsep keimanan 6 rukun iman ini, kemudian diberikan kefahaman yang benar-benar baik, kemudian kita merealisasikan kefahaman keimanan ini dalam kehidupan seharian kita. Ini yang perlu, perkara yang sangat besar diberikan penekanan oleh Islam terhadap setiap individu Muslim yang benar-benar mempunyai keimanan dan keyakinan dalam dirinya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sebabnya konsep keimanan sangat-sangat penting untuk menanamkan keyakinan, pemahaman dan juga pengamalan sehingga melahirkan seorang Muslim yang benar-benar baik keimanan dan keyakinan dalam dirinya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam erti kata, seorang Muslim yang benar-benar mempunyai kehidupan yang diterapkan dengan keyakinan dan keimanan. Sehingga hari ini kalau kita lihat, konsep keimanan ini sangat-sangat rapuh. Lebih-lebih lagi dalam permasalahan keyakinan dan keimanan terhadap qada dan qadar, dan juga keimanan terhadap hari akhirat, iaitu hari pembalasan. Kalau benar-benar kita memahami konsep keimanan ini dengan baik dan dapat direalisasikan dalam kehidupan seharian kita, maka sudah barang pasti kesusahan, kepayahan, keperitan yang kita alami saat ini, detik ini, akan menjadi satu kemanisan dan memperdekatkan lagi diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang menjadi masalah hari ini, bila tika mana kita tidak berjaya menanamkan konsep keimanan ini dalam diri kita dan realisasikan dalam kehidupan seharian kita, dan akhirnya membuatkan kita hanya lebih tertumpu kepada musibah, hanya lebih tertumpu kepada kesusahan, kepayahan, tanpa mengembalikan diri kita, kehidupan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang pertama. Dan yang keduanya, tuan-tuan, bagaimana pula angle orang sekeliling. Kita pula, hidup kita ni ada hubung kait di antara satu sama lain. Bagaimana angle orang sekeliling pula dalam menangani isu masalah ini. Itu sebabnya Nabi SAW menyebutkan tentang isu jiran. 40 orang ke kanan, 40 orang ke kiri, sebelah kiri, 40 rumah di sebelah depan, 40 rumah di sebelah belakang. Kita ada rumah flat pula hari ni, 40 di atas, 40 di bawah. Semua diambil iktibar. Ada rasa tanggungjawab dalam diri kita dalam mendepani kesusahan, kepayahan, keperitan. Bukan hanya sekadar kita mendengar, tetapi kita cakna. Nabi SAW sebut mafhum dalam satu hadis, seperti orang Muslim ini seperti satu tubuh. Salah satu daripada jasad tadi sakit, maka satu tubuh tadi akan sakit. Dan inilah permasalahan yang semakin lama semakin hilang dalam masyarakat kita. Hidup dalam keadaan nafsi-nafsi. Yang penting aku tak kacau periuk nasi engkau, aku tak kacau kain kau, aku tak sibuk dengan kehidupan kau, kau jangan sibuk tentang kehidupan aku. Ini semua semakin tinggi peratus nafsi-nafsi dalam kehidupan, tidak sebagaimana yang telah diterapkan dan dikendaki oleh Nabi SAW, membuatkan permasalahan yang timbul tidak dapat ditangani dengan baik sebagaimana yang diingini oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan yang diingini oleh Nabi SAW. Itu sebabnya
sifat rasa sayang menyayangi, hormat menghormati, bantu membantu, tolong menolong. Kemudian yang kedua pula konsep tegur menegur, nasihat menasihati, sebagaimana yang Allah Taala sebut illal ladzina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Kecuali orang-orang yang baik-baik iman dia dengan Allah Subhanahu taala, dan orang yang melakukan amalan soleh, dan orang yang mengingatkan tentang kesabaran, kebenaran, dan orang yang mengingatkan tentang kebenaran. Betapa besar dan pentingnya sifat tegur menegur di kalangan kita untuk kita sama-sama kembali dalam mentauhidkan, mengabdikan, mentaati diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan menjauhkan daripada sesuatu perkara yang tidak diingini, apatah lagi dalam menggelunsuk ataupun jatuh diri kita ke lembah kemaksiatan dan mengundang kepada kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi itulah sikit sebanyak sahabat-sahabat yang dapat kita kongsi bersama pada petang ini. Semoga Allah SWT senantiasa memayungi kita dengan taufik, hidayah, inayah dan istiqamah dalam mengabdikan diri pada Allah SWT, dan akhir hayat kita penuh dengan keredaan dan rahmat daripada Allah. Allah pelihara kita di dunia, dan Allah SWT pelihara kita di akhirat, dan Allah SWT pelihara kita dengan fitnah Dajjal. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.